Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Kumpulan 7, Seksyen 9 ingin membentangkan tugasan infografik kumpulan kami bagi subjek hubungan etnik MPU 3113. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya. Nama saya Nur Syafi Farhana Bukti Syafi. Nama saya Emlyn Aisyah binti Muhammad Sabri. Nama saya Anis Farisha binti Azman. Nama saya Muhammad Amirul Ashraf binti Muhammad Azman. Seterusnya, kita beralih kepada nilai dan etika. Nilai dan etika kumpulan kami terdiri daripada tiga aspek, iaitu kerjasama, kedua pengetahuan dan ketiga disiplin. Seterusnya. Tajuk infografik yang telah kami pilih ialah isu sosioekonomi etnik di Malaysia. Infografik ini telah diperoleh daripada Kementerian Hal Ehwal Ekonomi dan juga Jabatan Perangkaan Malaysia yang bertajuk Jurang Pendapatan Antara Kumpulan Etnik. Seterusnya. Untuk pengenalan bagi tajuk kami, masyarakat Malaysia terdiri daripada pelbagai etnik, budaya dan agama. Elemen penting untuk mengekalkan keharmonian hidup bermasyarakat adalah perpaduan kerana ianya mempengaruhi pembangunan ekonomi negara. Contohnya, akibat daripada ketidakseimbangan ekonomi antara kaum, terjadilah rusuhan kaum pada 13 Mei 1969. Jelaslah bahawa kegiatan ekonomi ini memberi kesan yang besar kepada perpaduan. Oleh itu, kami ingin membincangkan isu sosioekonomi yang sering berlaku antara etnik di Malaysia. Terdapat empat objektif kajian daripada tajuk kami, iaitu yang pertama ialah menganalisa jurang pendapatan etnik di Malaysia. Yang kedua adalah menganalisa purata pemilikan saham dan aset setiap etnik di Malaysia. Seterusnya adalah menjelaskan kesan taraf pendidikan terhadap ekonomi etnik di Malaysia. Dan akhir sekali ialah untuk mengkaji kadar kemiskinan mikro etnik di Malaysia. Seterusnya. Latar belakang bagi objektif yang pertama iaitu jurang pendapatan antara etnik. Yang pertama, ketidaksamarataan jurang pendapatan yang membimbangkan boleh menjadi penghalang kepada pertumbuhan ekonomi negara selain menjejaskan kestabilan sosial dan politik. Oleh itu, kerajaan telah memperkenalkan rancangan Malaysia 1 dan 2 untuk menghapuskan kemiskinan dan membahagikan kekayaan secara adil. Tetapi peristiwa 13 Mei tetap berlaku di mana golongan Bumiputera melihat orang Cina sebagai kaum yang menguasai ekonomi. Rentetan daripada peristiwa tersebut, Tun Abdul Razak telah membentuk suatu dasar ekonomi iaitu dikenali sebagai Dasar Ekonomi Baru, DEB. Yang kedua adalah purata pemilikan saham dan aset setiap etnik, iaitu seperti yang kita tahu, dasar pecah amanah telah berlaku pada zaman British, iaitu telah menggugat ketidakseimbangan sosioekonomi antara kaum di Malaysia. Ia telah melibatkan pemilikan equity, pemilikan hartanah serta pendapatan isi rumah pada ketika itu. Dan kesannya adalah orang Melayu tetap tinggal di kampung menjalani pertanian, manakala orang kaum lain memiliki jurang yang tinggi untuk mendapat lebih pendapatan. Pentadbiran kerajaan adalah untuk membanteras pergantungan ke atas dua atau tiga komuniti utama, iaitu dengan mempelbagaikan corak ekonomi dalam sektor pertanian pada ketika itu. Yang ketiga adalah kesan taraf pendidikan terhadap ekonomi etnik. Jadi pendidikan merupakan penentu peningkatan atau pengurangan kadar kemiskinan, kadar pengangguran dan jurang pendapatan antara etnik di Malaysia. Dan sejak zaman kemerdekaan pemerintahan di tanah Melayu lagi, terdapat wujudnya aliran pendidikan yang berbagai dan mengasingkan kegiatan ekonomi mengikut kumpulan etnik. Jadi oleh itu, kerajaan telah mengeluarkan jumlah peruntukan yang besar bagi usaha untuk melabur dalam program pendidikan dan juga latihan. Akan tetapi, masih lagi ramai masyarakat tempatan yang mengganggur dan memperoleh upah pendapatan yang rendah. Seterusnya. Yang keempat, kita beralih kepada subtopik seterusnya, iaitu kadar kemiskinan. Faktor kadar kemiskinan juga dapat mengganggu gugat sosioekonomi di negara kita juga. Kemiskinan dirujuk daripada empat keperluan seperti makanan, pakaian, perlindungan serta lain-lain pembelanjaan seperti bil utiliti dan sebagainya. Kemiskinan akan memberi kesan ke atas keupayaan sesebuah keluarga untuk memiliki atau mendiami rumah yang selesa. Ini akan menjejaskan proses
pembesaran anak-anak mereka dan terjerumus ke dalam kancah kemiskinan. Oleh itu, jurang kemiskinan yang masih ada ini menggusarkan kerana kemiskinan akan terus menjadi aliran kemiskinan dalam satu kitaran ganas yang dikenali sebagai vicious cycle of poverty. Keadaan ini boleh diumpamakan kemiskinan yang diwarisi dari satu generasi ke generasi yang seterusnya dalam kalangan kelompok masyarakat atau etnik berkenaan tanpa ada harapan untuk keluar daripadanya. Seterusnya. Kita beralih pula kepada masalah kajian bagi objektif yang pertama iaitu jurang pendapatan antara etnik. Semasa era selepas kemerdekaan, kebanyakan orang Melayu didapati bekerja dalam sektor pertanian tradisional dan kerajaan, manakala orang Cina dan India menguasai sektor perdagangan, pembuatan, perlombongan, binaan dan estet getah. Ini menyebabkan orang Melayu mendapat pendapatan yang lebih rendah daripada bukan Melayu. Tindakan penjajah juga yang mengagihkan penempatan penduduk tanah Melayu dengan menempatkan masyarakat Cina di bandar, Melayu di kampung dan India di estet memberi kesan yang besar kepada jurang pendapatan antara kaum sehingga kini, di mana kelompok kaya dan miskin terus dirujuk kepada kaum tertentu. Oleh itu, banyak projek dan program yang telah dirancang oleh kerajaan untuk mengurangkan kemiskinan dan ketidakseimbangan agihan pendapatan ini. Misalnya, program khas seperti Rancangan Malaysia untuk meningkatkan pembangunan sosioekonomi sekaligus merapatkan jurang perbezaan pendapatan antara kaum di Malaysia. Kita beralih kepada purata pemilikan aset dan saham setiap etnik bagi masalah mereka. Seperti kita tahu, pembangunan ekonomi bukan sahaja bagi meningkatkan pendapatan dan hasil negara serta mewujudkan peluang pekerjaan bagi menampung pertambahan penduduk yang pesat, tetapi juga bagi memastikan mutu hidup rakyat meningkat. Di sini, saya berdapati pendapatan yang lebih rendah dan tabungan yang lebih kecil pada kaum Melayu amat tinggi ketika itu, serta terdapat masalah iaitu bumiputera lebih banyak duduk di luar bandar dan tiada pekerjaan yang tetap. Tambahan pula, sistem pendidikan yang berbeza menunjukkan taraf kehidupan mereka menjadi beza pada ketika itu. Selain itu, tiada pengetahuan berkaitan kewangan dan pelaburan pada usia muda juga menjadi salah satu masalah untuk membangkitkan ekonomi pada ketika itu. Seterusnya, masalah bagi kesan taraf pendidikan terhadap ekonomi etnik. Yang pertama ialah berlaku jurang pendidikan antara etnik di kawasan penduduk bandar dan juga luar bandar kerana pendapatan isi rumah yang rendah. Yang kedua adalah hanya masyarakat yang mempunyai status sosioekonomi yang lebih tinggi berpeluang untuk meningkatkan taraf pendidikan mereka dan mengakibatkan kadar pengangguran meningkat dan tidak berpeluang untuk mendapat peluang pekerjaan. Oleh sebab itu, bagi menyusun semula ekonomi masyarakat dan merapatkan jurang pendapatan, dasar ekonomi baharu sejak tahun 1970 telah dilancarkan, akan tetapi masih lagi terdapat jurang pendapatan dan menyebabkan status sosioekonomi negara tidak maju. Seterusnya. Seterusnya, masalah kajian yang dapat dikenal pasti bagi isu kadar kemiskinan ialah berintipati daripada masalah pekerjaan. Hal ini kerana mereka tiada pekerjaan yang dapat menjamin kelangsungan hidup. Selain itu, kemiskinan mampu menjadi senjata yang boleh menghancurkan sesebuah institusi etnik dan menjahanamkan negara. Tambahan pula, peluang setiap kaum untuk berkejaya kurang kerana ada sektor pekerjaan yang telah dipelopor oleh sesuatu kaum yang tertentu. Seperti yang kita ketahui, kaum Cina lebih terarah kepada perniagaan, kaum India lebih kepada kejuruteraan dan pemasangan, manakala kaum Bumiputera lebih cenderung kepada sektor kerajaan. Kepada sektor kerajaan, perniagaan kecil dan perbuatan. Jurang kemiskinan antara etnik semakin diperlihatkan di mana kaum Cina telah mendominasi ekonomi di Malaysia berbanding kaum Bumiputera dan India. Terusnya. Capi, kau mute. Maafkan saya. Kita beralih kepada perbezaan objektif yang pertama iaitu jurang pendapatan antara etnik. Orang Melayu merupakan kaum yang paling ramai menetap di kawasan luar bandar dan kaum Cina lebih ramai menetap di kawasan bandar.
Secara keseluruhannya, pendapatan kaum Cina di bandar adalah lebih tinggi berbanding dengan kaum Melayu yang berada di luar bandar. Yang kedua, terdapat ketidakseimbangan yang ketara dari segi pekerjaan. Sektor pekerjaan etnik. Pekerjaan dalam kategori profesional, teknikal, pengurusan dan jualan didominasi oleh etnik Cina, manakala etnik Melayu kebanyakannya bekerja sebagai petani dan pekebun kecil. Oleh itu, etnik Melayu mendapati pendapatan yang rendah dan etnik Cina mendapat pendapatan yang lebih tinggi. Walaupun ekonomi negara mengalami sedikit pengembangan, ia tidak dapat meninggikan taraf ekonomi orang Melayu dengan pesat kerana mereka tidak banyak terdapat dalam sektor ekonomi moden. Struktur ekonomi sejak dua dekad lalu mengembangkan jurang pendapatan dalam kalangan rakyat. Oleh itu, adalah perlu bagi kerajaan menambahkan lagi peluang bagi orang Melayu menyertai kegiatan di sektor moden dengan lebih ramai. Perbezaan perata pemilikan saham dan aset setiap etnik adalah ketidakseimbangan pendapatan, pembahagian kekayaan dan pemilikan aset. Hal ini kerana tingginya perata warga negara yang tidak memiliki aset kewangan adalah bumi putera, ya, berbanding kaum Cina dan India. Ia juga melibatkan pendapatan dan pemilikan aset yang bergantung kepada tahap pendidikan, pengalaman serta kemahiran dan teknologi. Memetik kata-kata Perdana Menteri Singapura iaitu Lee Hsien Loong, beliau akui bahawa ketidakseimbangan pendapatan dan kekayaan boleh menyebabkan kegelisahan dan ketegangan kaum. Seterusnya. Perbezaan bagi taraf pendidikan terhadap ekonomi etnik. Yang pertama ialah taraf pendidikan bagi etnik Cina lebih tinggi berbanding etnik Bumiputera dan etnik India kerana etnik Cina mempunyai pendidikan yang lebih tinggi. Yang kedua adalah kaum India mempunyai pendapatan yang lebih rendah berbanding kaum Bumiputera dan juga Cina. Kerana kaum India banyak tinggal di kawasan luar bandar dan lebih fokus kepada pekerjaan di kawasan peladangan dan estate. Dan yang ketiga ialah kadar pengangguran etnik India lebih tinggi kerana mereka mempunyai taraf pendidikan yang lebih rendah berbanding kaum Bumiputera dan kaum Cina. Seterusnya. Okey. Beralih kepada subtopik perbezaan yang keempat iaitu kadar kemiskinan. Secara umumnya dari infografi, kaum Bumiputera berada di tangga yang paling rendah menunjukkan bahawa Bumiputera terdapat ramai orang miskin. Kaum India berada di tengah-tengah manakala kaum Cina berada pada tangga yang paling tinggi pendapatannya. Oleh itu, orang Cina dikelaskan sebagai kaum yang paling tinggi pendapatannya. Hal ini kerana ramai orang Cina yang berada di tahap T20 manakala kaum India dan Bumiputera yang di status M40. Dan B40. Laporan ini didapati daripada laporan penyiasatan isu rumah tahun 2006. Seterusnya, kemiskinan pada kaum bumi putera paling tinggi kerana jumlah tanggungan dalam isi rumah yang ramai yang tidak dapat menampung kadar perbelanjaan harian yang seimbang dan pemilikan jawatan yang rendah di kalangan kaum Bumiputera. Hal ini kerana sebahagian besarnya berasal daripada sektor pertanian, perhutanan dan perikanan yang bernilai tambah rendah. Okey, seterusnya. Iaitu jurang pendapatan antara etnik. Berdasarkan infografik yang kami perolehi, jurang pendapatan antara Bumiputera berbanding Cina adalah RM497, manakala jurang pendapatan antara India berbanding Cina adalah RM286 sebulan. Meneliti laporan daripada House Income Survey 2019, jurang ekonomi yang besar di antara etnik merupakan antara cabaran yang besar dihadapi oleh negara. Secara purata, pendapatan Cina adalah lebih tinggi dari kaum lain dengan nilai RM9,895 sebulan.
India dengan pendapatan RM8,216 sebulan dan Bumi Putra sebanyak RM7,093 sebulan. Ini adalah kesan daripada dasar ekonomi penjajah British selama 90 tahun yang menimbulkan weak ekonomi, di mana kaum bukan Bumi Putra dibiarkan maju dalam ekonomi moden, iaitu perniagaan, pembuatan, pengeluaran getah dan penumbungan biji timah yang memberi pendapatan yang tinggi, manakala Bumi Putra dibiarkan bergiat terus dalam ekonomi pertanian tradisional yang memberi pendapatan yang rendah. Kesan daripada perbezaan jurang pendapatan antara kaum ini akan membawa kepada ketidakstabilan politik, sosial dan ekonomi dalam masyarakat. Beralih pada purata pemilikan saham dan aset. Merujuk pada carta infografik laporan West Nation Premier Survey, kaum Cina menikmati pendapatan yang lebih banyak daripada kaum lain. Ini menunjukkan purata tahun pendidikan kaum Cina pada ketika itu juga lebih tinggi disebabkan kemudahan pendidikan di bandar. Selain itu, kaum Cina juga mendapat gaji lebih tinggi berbanding kaum-kaum yang lain walaupun mempunyai pangkat yang sama. Merujuk pada tahun 1971, pemilikan saham oleh kaum Bumi Putra ialah sebanyak 2.4% sahaja berbanding dengan kaum bukan Bumi Putra yang telah mencapai sebanyak 34.3%. Berdasarkan balansi penduduk dan perumahan, Bumi Putra tidak memiliki sebarang harta kediaman melainkan daripada kaum-kaum lain. Ini juga disebabkan jurang ini juga besar berlaku kerana harta pusaka dan pendidikan. Memetik kata-kata Dr. Muhammad, harta pusaka di negara kita tidak serupa di negara lain, di mana jika ia diturunkan kepada pewaris, ia perlu dikenakan cukai. Manakala di Malaysia, ia tidak dikenakan cukai secara langsung. Hasil kajian daripada taraf pendidikan antara etnik, peratusan jurang pendidikan yang mempunyai taraf pendidikan tinggi yang berumur 20 tahun dan lebih bagi kaum Bumi Putra sebanyak 16.1 dan kaum Cina adalah peratusan tahap pendidikan yang paling tinggi iaitu 16.5 dan kaum India adalah sebanyak 13% yang mempunyai peratusan yang paling rendah. Jadi apabila terdapat jurang pendidikan, kadar pengangguran meningkat dan mengikut laporan tinjauan ekonomi 2019, bilangan penganggur tertinggi ialah sebanyak 4.7% iaitu kaum India, Bumi Putra sederhana iaitu 4% dan kaum Cina sebanyak 2.4% yang mempunyai peratus paling sedikit. Jadi berbalik kepada status sosioekonomi pada tahun 2004-2005, kaum India mempunyai peratus yang paling rendah iaitu sebanyak 35.3% kerana mempunyai pendapatan yang paling rendah dan tidak bekerja. Kaum Bumi Putra 41.4% yang mempunyai pendapatan sebanyak RM500 hingga RM999. Dan hanya kaum Cina sebanyak 41.1% yang berpendapatan RM500 hingga RM950. Selebihnya adalah RM2,000 ke atas. Seterusnya. Mengikut bancian tahun 2017, populasi orang di Malaysia ialah sebanyak 34.2 juta. 57% kaum Bumi Putra termasuk Sabah Sarawak, 25% Cina dan 18% kaum India. 60% tinggal di kawasan bandar, manakala 40% selebihnya tinggal di luar bandar. Kadar kemiskinan di luar bandar pada tahun 2017 ialah sebanyak 16.1% berbanding kawasan bandar 7.5%. Kesannya adalah kerana kawasan bandar terdapat banyak aktiviti dan sektor perniagaan. Sehubungan itu, kadar kemiskinan etnik Cina berada di tahap terendah sebanyak 1.4% sahaja, manakala etnik India sebanyak 4.8% dan akhir sekali Bumi Putra yang tertinggi sebanyak 7.2%. Selain itu, jurang kemiskinan antara etnik sangat berbeza menjurus kepada ketidakstabilan ekonomi, maafkan saya, ketidakstabilan sosioekonomi di Malaysia yang dirujuk dari pendapatan garis kemiskinan atau dikenali sebagai PGK. Walau bagaimanapun, insiden kemiskinan mutlak keseluruhan bertambah baik daripada 7.61% pada tahun 2016 kepada 5.6%.
Dan yang paling penting sekali, implikasi daripada isu kemiskinan tegar direkodkan sebanyak 0.4% pada tahun 2019 berbanding 0.62% pada tahun 2016. Okey, seterusnya. Seterusnya, kita beralih kepada cadangan tentang isu sosioekonomi etnik di Malaysia. Untuk objektif yang pertama, jurang pendapatan antara etnik. Menurut pandangan ahli ekonomi, kerajaan perlulah mewujudkan lebih banyak projek pembangunan di kawasan luar bandar. Hal ini kerana etnik yang mendapat pendapatan yang rendah kebanyakannya tinggal di luar bandar. Selain itu, kerajaan juga perlu mencipta lebih banyak peluang pekerjaan di luar bandar bagi memberikan masyarakat luar bandar, khususnya etnik Melayu, pekerjaan yang stabil dan tidak terlalu bergantung kepada sektor pertanian. Seterusnya, sistem percukaian di negara ini juga perlu ditingkatkan supaya ia lebih progresif untuk merapatkan jurang pendapatan yang semakin melebar antara golongan kaya dan miskin. Kini, Wawasan Kemakmuran Bersatu 2030 telah dilaksanakan dengan matlamat yang sama, iaitu menyusun semula ekonomi dan memastikan pengagihan kekayaan negara dengan adil. Seterusnya. Untuk purata pemilikan saham dan aset, menurut laporan Akhbar Berita Harian, Rancangan Malaysia ke-11 telah menggariskan 5 strategi bagi memperkukuhkan peluang komuniti ekonomi putera, iaitu untuk meningkatkan pemilikan kekayaan termasuk memperkasa modal insan dan memperluaskan syar pemilikan kekayaan bumi putera. Bagi unit perancangan ekonomi pula, ia bercadang untuk menambahkan usaha yang lebih kreatif dan inovatif dalam perkara ini. Seterusnya, latihan kemahiran tinggi dan program profesional bertaulah seperti program peneraju skill di bawah Yayasan Peneraju Pendidikan Putera akan diperluaskan untuk mengekalkan pemilikan korporat serta strategi pelaburan dan untuk menambah baik pemilikan equity ini. Selain itu juga, adalah untuk meningkatkan penguasaan efektif bumi putera dan mengekalkan pemilikan korporat yang bagus. Tambahan lagi, kerajaan haruslah menguatkuasakan untuk mengurangkan perbezaan ekonomi antara orang Melayu dan bukan Melayu. Ini adalah untuk merapatkan jurang pendapatan antara kaum sama ada di sektor bandar dan luar bandar. Seterusnya. Jadi, untuk menentang peningkatan jurang pendidikan antara etnik, kerajaan mestilah membangunkan lebih banyak infrastruktur dan peralatan pendidikan bagi masyarakat bandar dan luar bandar dengan menyediakan lebih banyak sistem pengalihan bantuan, lebih-lebih lagi kepada mereka yang mempunyai pendapatan isi rumah yang rendah. Selain itu, ibu bapa juga perlu mempunyai tahap kesedaran yang tinggi dengan menyediakan keperluan pendidikan terbaik buat anak-anak dan menggandeng bahu untuk mengajar anak-anak yang boleh membawa kepada peningkatan pencapaian akademik. Dan yang terakhir ialah untuk mengurangkan kadar pengangguran yang menjejaskan sosioekonomi di Malaysia, kerajaan juga boleh menyediakan program latihan praperkhidmatan kepada semua lepasan graduan dan pada masa yang sama, mengukuhkan lagi pendidikan yang melibatkan ilmu pengetahuan, kemahiran pengurusan, latihan keusahawanan, latihan bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris serta latihan pengurusan kewangan. Seterusnya. Bagi kadar kemiskinan pula, cadangan yang baik ialah pakar ekonomi mencadangkan agar menyediakan prasarana yang baik seperti bekalan elektrik, sistem jalan raya yang baik untuk memajukan kawasan miskin. Nombor dua, kerajaan haruslah memberi bantuan kepada golongan miskin. Antara yang boleh dipraktikkan ialah My Future Jobs daripada Perbadanan Sosial atau lebih dikenali sebagai SOKSO. Kedua, pinjaman tekun bagi usahawan pemula dan sebagainya. Nombor tiga, masyarakat haruslah berganding bahu untuk memajukan ekonomi di kejiranan masing-masing. Sebagai contoh, ketua kampung memperkenalkan program industri kecil sederhana atau dikenali sebagai IKS yang membantu ramai golongan miskin keluar daripada kancah kemiskinan. Okey, seterusnya. Kita beralih kepada kesimpulan pula. Jadi, jelaslah bahawa isu sosioekonomi antara etnik di Malaysia ini berlaku sejak dari zaman penjajahan British sehinggalah kini. Contohnya, isu jurang pendapatan antara kaum. Seterusnya adalah isu pemilikan saham dan aset antara kaum juga. Selain itu, isu taraf pendidikan antara etnik serta isu kadar kemiskinan yang berlaku di negara ini. Seterusnya. Akhir sekali, kita beralih kepada
rujukan. Untuk menyempurnakan tugasan infografik ini, kami menggunakan dua bahan rujukan iaitu jurnal dan akhbar. Kedua-duanya kami peroleh daripada secara atas talian. Sekian sahaja pembentangan infografik bagi kumpulan kami pada hari ini. Terima kasih. Okay.